kasi ni kesan darah dia. Senang lah. Eh, andak. Ni. Apa tu? Dia punya pistol yang dia tembak tu, das dia tu ada satu lagi. Satu. Tu. Ni darah-darah dia. Eh, macam memang perhilitan bodoh kan. Siapa yang agaknya komplain lah? Ya Allah, mak tengok mak dekat tiang dia, darah dia macam mana. Dia nak naik. Agak macam tu lah. Makcik kata dia nak naik. Tak boleh naik.